kerana wajib Tuhan buat sesuatu, dia sebenarnya Tuhan berhajat pada sesuatu itu supaya jadi sempurna. Apa kaitan Al-Kamal ajar kamu dengan wajib buat sesuatu? Berlaziman itu kok mana? Berlaziman taknil ni entahnya diterangkan kerana tidak wajib di atas Tuhan sesuatu perkara kecuali begitu sempurna. Contoh ilmu lah. Ilmu wajib dah Allah Ta'ala bersifat air itu. Wajib. Sebab tu wajib. Sebab itu kesempurnaan. Segala kesempurnaan sifat wajib Tuhan. Maka kalau buat itu wajib atas Tuhan. Wajib atas Tuhan. Maknanya mesti kena buat. Sebab apa? Kalau tak buat dah sempurna. Jadi daripada tuntutan kesempurnaan mesti Tuhan buat. Jadi itu tak tak kerana mungkin lah. Itu bukan mesti tidak wajib sesuatu kepada Allah Ta'ala. Itu ta'nil lil mulazamati fi syartiyah. Ta'nil bagi pelaziman, kelaziman yang ada pada syartiyah. Syartiyah mana? Idna wajaba alaihi ta'ala. Dengan jawabnya itu lakana jalla wa azza musafirah ila lalika syartiyah. Qawmuhu kaifa wa huwa. Ayat itu lah. Ayat itu lah. Kaifa wa huwa. Wa huwa jalla wa azza al-wani al-kulli ma siwa fihi ma taqaddama qariban kata nabah. Pada itu barang yang telah terdahulu sebelum sekali. Itu tak sebelum ni kan. Cara kaifa tu apa ni ta'ajud dah istiqam tapi tidak ada wahwa wahsahu wahulhah pada apa maka taklah kamu ambil dengan semua boleh itu tak ha eh itu aja ha dah apa kami sebut pada apa pada apa akan berlaku gitu kerana Allah ya yang berhajat kepadanya setiap yang lain. Wayujibu. Baca dulu. Qauluhu wa amaftiqaru kulli ma siwahu ilaih. Adapun berhajatnya setiap yang selain Allah kepada Allah. Ini bahagian kedua pada makna uluhiyah kan. Istighna'ul ilah an kulli ma siwah wa iftiqaru kullu ma adahu ilaih. Jadi dalam ulu ketuhanan tu sifat uluhi al-ilahiyah atau uluhiyah itu sifat istighna dengan iftikar. Istighna dah terang dah. Sekarang ni terang bab iftikar pula. Apa yang tersusun pada sifat iftikar? Hadza muqabilun liqaulihi fi ma taqaddama. Ini muqabil dia, lawan bagi perkataan musannif yang telah dahulu. Amma istighna'uhu jalla wa 'azza an kulli ma 'adahu ila akhir.
Jadi wa amma, amma muqaddam dia istighna, amma istighna, wa amma iftiqa itu mukabil kepada kalam musannah yang terdahulu. Qauluhu fahuwa yujibu lahu ta'ala al-hayah, maka itu mewajibkan Allah Ta'ala sifat hayah, sifat pehidup. Ai walazimaha, dan yang lazim bagi hayat apa dia, wahwal kaunul hayya, keadaan Allah itu hayyan, yang hidup, bukan sekadar sifat ma'ani, bahkan sifat ma'nawiyah lah. Sifat ma'nawiyah lazim daripada sifat hayat, kaunuhu hayyan. Wahakadhal baqi, dan begitulah baki yang lain. Fahuwa yujibu lahu ta'ala al-hayata wa lazimaha, mewajibkan Allah Ta'ala sifat hayat dan lazim bagi hayat, kaunuhu hayyan. Wal kudrata wa lazimaha, kudrat dan juga lazim kudrat. Apa lazim kudrat? Kaunuhu qadiran. Wal iradata wa lazimaha, iradat dan lazimnya, kaunuhu muridan. Wal ilma wa lazimaha, ilmu dan lazimnya, kaunuhu aliman. Wa sayadhkuru, dan nanti akan menyebut oleh musannif, sayadhkuru ain musannifu, annahu yujibu lahu ta'ala al-wahdaniyah, bahawa mewajibkan juga akan sifat esa. Iftikar ini memberi paham juga bahawa wajib bersifat esa, wajib Tuhan tu wahdaniyah, satu. Maka gitu ada berapa tu? Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Tambah kudrat, iradat, ilmu, hayat, pak ma'ani, maknawiyah, pak lapang. Tambah se wahdaniyah jadi se sembilan. Fal jumlatu tis'atun, maka jumlahnya ada sembilan. Okay. Jumlahnya ada sembilan pada iftiqar. Wa idha wajabat hadhihi sifatu, apabila wajiblah ini sekalian sifat, istahalat adaduha, maka mustahilah lawannya, wahya tis'atun aidan. Lawan tu berapa? 9 juga. 9 tambah 9 18. Fa idza dhummat tis'atul ula, apabila ditambah 9 yang pertama, lil 11 wajibat lil 11 wajibati, bagi 11 sifat yang wajib, allati tadammanaha al-istighna'u, yang mengandungikan dia oleh sifat istighna' sebelum ni. Okey, sekarang ni 9 kan. Tambah sebelum ni apa? 11. Tambah 11 pada istighna' itu, kamulatil wajibah, maka sempurnalah sifat-sifat yang wajib, allati dhakarahal musannifu, yang musannif sebut. Pada iftikar ada 9 sifat, pada istighna ada 11 sifat wajib, 11 tambah 9 sama dengan 20. Wa idza dhummati tis'atu thaniyah, apabila digabungkan 9 yang kedua, lil 11 mustahilati, bagi 11 sifat yang mustahilah. 9 yang kedua tu 9 hak mustahilah, tambah dengan 11 yang mustahil, allati tadammanaha al-istighna, yang mengandungi akan dia oleh sifat istighna, kamulatil mustahilat, maka sempurna sifat mustahilat, allati dhakarah al-musannifu, yang menyebutkan dia oleh musannif. Jadi 20 wajib, 20 mustahil, sempurna. Wa qad asyara ilal jaizi, dan telah mengisyarat musannif kepada sifat jaiz, fima taqaddama, pada perkara, barang yang telah terdahulu sebut, biqaulihi, dengan katanya, wa yu'khadhu minhu aidan annahu la yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai'in minal mumkinat. Sebelum ni dipaham daripada sifat istighna' juga bahawa tidak wajib atas Allah Ta'ala buat sesuatu daripada segala mungkin. Maka fakamulal wajibu, maka sempurnalah yang wajib, fi haqihi ta'ala, wal mustahilu, yang mustahil, wal jaizu, berapa semua? 41. 40 wajib, 40 mustahil, 1 harus. Kama sayadhkuruhul musannifu, sebagaimana akan disebut oleh musannif nanti, biqaulihi, dengan katanya, faqad bana laka tadammunu, maka nyatalah bagi kamu tadammunu, terkandungnya qauli la ilaha illallah, oleh perkataan la ilaha illallah itu, lil aqsami thalathati, bagi ketiga-tiga bahagian tersebut, wajib, mustahil, harus, masuk dalam la ilaha illallah. Qauluhu umumal qudrati wal iradati wal ilmi,
Ni masuk iftiqar. Terkandung dalam iftiqar itu umum kudrat Tuhan, iradat dan ilmu. La yakhfa anna wujuba umumi hadhihi sifati far'un an wujubiha an wujubiha nafsiha. Tidak ada, tidak sunyi lagi. Tidak sunyi maknanya jelasnya, tidak ada kesambaran, tidak ada sunyi bahawa wajib umum sifat ini, umum sifat ini furu' cabang daripada wajib sifat diri sifat tu. Okey. Dia kata wajib bagi apa ni, yujibulahu umumal qudrah. Iftiqar ni mewajibkan umum sifat kudrah. Betul tak? Umum sifat kudrah. Dah sifat kudrah? Masuk dah. Bila kata mewajibkan umum sifat kudrah, umum sifat kudrah itu far'un cabang daripada diri sifat kudrah. Maknanya wajib juga sifat kudrah, wajib bukan sekadar sifat, umum lagi. Faham? Jadi umum sifat itu far'un an wujubiha wujubis sifah nafsiha. Furu' daripada wajib sifat diri itu sendiri. Kalau kudrah, kudrah itu sendiri. Bila kata umum kudrah wajib, kudrah lagi wajib ya. Nampak tak? Idza thabata al-far'u thabata al-aslu. Bila sabit furu', sabit asal. Takkan ada furu' tak ada asal. Tapi ada asal dan mesti ada furu'. Ya. Wa hina idzin fa fi kalamil musannifi da'watani. Pada kalam musannif ada dua dakwaan. Ada dua dakwaan, ada dua kita panggil dua kes lah. Ada dua kes. Ada dua benda. Dua dakwaan. Apa dia? Al-ula, yang pertama ad-da'wal ula an-naftiqara kulli ada, ada mak. Kulli mana? Situ ada mak. Situ ada tak? Ha? Tak ada. Situ ada. Topok ni. Topok lama. Tak ada. Topok lamalah, bok. Ha, topok lamalah. Halabi kot. Tak ada mah. Ada mah. Ha? Tambah. Ha, sini kata kadza fi nusakhil matbu'ah wa la'allahu kullu ma ada. Ada mah. Eh? Ha, dia buat ni muhakkik buat ni. Dia kata dakwa yang pertama an-naftiqara kulli ma adahu ilaihi yujibu lahu ta'ala hadhihi sifati nafsiha, hadhihi sifati nafsaha. Bahawa berhajat selain Allah kepada Allah itu mewajibkan ini sifat dirinya. Itu satu. Mana sini bila kata Tuhan beriftikar tu apa dia? Mewajibkan sifat ini. Pertama, mewajibkan diri sifat tu dulu. Wathaniyatu annahu yujibu umumaha li jami'i muta'allaqati. Mewajibkan umum sifat bagi segala muta'allaq dia, tempat takluk dia. Jadi iftiqar tu mewajibkan sifat kudrat dan mewajibkan umum kudrat. Mewajibkan sifat ilmu dan umum ilmu. Ha, dua dakwah tu. Satu diri ilmu tu sendiri, yang kedua umum sifat ilmu. Okey. Ha, jadi ada dua perkara dalam dakwaan tersebut. Itu dia kata. Wahia li jami'il muta'allaqatiha, bagi semua tempat takluk dia. Bagi semua tempat takluk dia. Wahiyal mumkinah, apa dia? Wahiyal mumkinatu bin nisbati lil kudrati wal irada, iaitu mumkinat, segala yang mungkin, nisbah kudrat irada, nisbah kudrat dan irada. Maka takluk dengan apa? Kudrat irada bertakluk dengan dengan apa? Mutaki, kudrat irada bertakluk dengan sebut dah situ. Kudrat irada tak duduk dengan apa? Ka'anda pula. Ustaz apa? Dah betul dah situ. Kudrat iradat bertakluk dengan mungkinat. Kudrat iradat bertakluk dengan mungkinat.
Okey. Itu satu. Ha, itu nisbah bagi kudrat dan iradat. Wa jami'u al-wajibati wal-jaizati wal-mustahilati bin nisbati lil-ilmi, dan seluruh wajib, harus dan mustahil nisbah bagi ilmu. Ilmu muta'alak dia apa? Jami'ul ahkam, jami'ul ahkam at-taklifiyah, seluruh hukum akal, wajib, mustahil, harus. Itu muta'alak dia. Lakinnad dalila allazi dhakarahu al-musannifu, namun dalil yang menyebutkan dia oleh musannif biqaulihi, dengan katanya id lawintafa ila akhiri. Ha, mana id lawintafa syai'un min halama amkana ayyuda syai'un min al-hawadith tu. Innama yuntiju ad-da'wal ula, hanya senya menatijahkan dakwaan pertama sahaja. Mana dalil lawintafa, id lawintafa syai'un itu, itu kena kepada dakwaan pertama, iaitu mana mewajibkan diri sifat, bukan umum sifat, diri sifat. Jadi ilah yang dibuat oleh musannif itu kena kepada dakwaan yang pertama. Dalil yang menunjuk, menyebut oleh musannif itu id lawintafa innama yuntiju da'wal ula faqat, hanya menatijahkan dakwaan pertama saja. Dakwaan pertama aja. Makna itu sesuai bagi dakwaan pertama, sesuai jadi dalil bagi dakwaan pertama. Kalau tak ada kudrat, maka tak akan ada sesuatu pada alam. Kalau tak ada ilmu, tak akan ada sesuatu pada alam. Ilmu, diri ilmu tu, bukan umum ilmu. Kenapa? Idzil lazimu ala intifai umumiha adamu wujudi ba'dil hawadithi, kerana lazim atas ternafi umum sifat tadi, lazimnya tiada wujud sebahagian hawadith. Kan dia kata dakwaan kedua, sifat tu bukan sekadar ada, umum sifat. Okay. Umum sifat. Bila umum sifat, kalau kita nafi umum sifat, makna ke mana? Umum ta'aluk sifat. Umum ta'aluk sifat, maknanya sifat tu ada ta'aluk tapi tak umum. Betul tak? Kalau menafikan umum ta'aluk sifat, dakwaan kedua, kan dia kata dua dakwaan. Pertamanya, mewajibkan diri sifat tu. Yang kedua, mewajibkan umum ta'aluk sifat. Okay. Jadi dakwaan pertama itu dalil ada dah. Ini lawintafa syai'un minha lama amkana anjudah syai'un minal hawadith. Hak tu sesuai dengan dalil pertama. Dalil pertama mana? Diri sifat. Kalau Tuhan tak ada sifat kudrat, takkan ada makhluk. Tak ada langsung. Kalau Tuhan tak ada ilmu, tak ada hayat, takkan ada makhluk. Okey, hak tu sesat. Dah dakwaan kedua, umum ta'aluk sifat. Adakah bila Tuhan tidak umum ta'aluk sifat, tak akan ada sesuatu di daripada makhluk? Dah. Sebab menafi umum ta'aluk sifat, makna sifat Tuhan dah umum ta'aluk. Makna ada yang bertakluk, ada yang tak bertakluk. Nafi umum. Jadi ada hak makhluk, hak ada, ada makhluk hak tak ada. Dah tadi kata takkan ada sesuatu daripada makhluk. Ha, jadi tak sesuai dengan jawapan tadi ni. Faham? Nampak meh? Ha? Sikit. Ha? Dakwaan pertama dakwaan pertama dia kata pertamanya diri sifat itu. Itu dakwaan pertama. Iftikar tu mewajibkan Allah Ta'ala bersifat dengan iradah, ilmu hayat, diri sifat tu lah. Yang kedua, bukan sekadar tu saja, umum ta'aluk sifat tersebut. Umum ta'aluk sifat tersebut. Ambil satu, diri kudrat, ambil satu contoh. Jadi di situ ada dua dakwaan. Bila kata iftikar setiap yang lain daripada Allah kepadanya, makna Tuhan bersifat dengan kudrat. Apa maksud? Wajib ada kudrat, diri kudrat dan umum ta'aluk kudrat. Dua dakwaan. Okey. Tiba-tiba dalil dia, kalau ternafi sesuatu daripada sifat tersebut, takkan ada makhluk. Hak ni sesuai bagi dakwaan pertama. Dakwaan pertama yang katakan mewajibkan sifat kudrat. Sebab apa? Kalau nafi tak ada kudrat,
Tuhan tak ada kudrat, memang takkan ada makhluk. Takkan ada sesuatu pun pada makhluk sesuai dengan jawapan dalil ni. Nak dalil tu. Dalil sesuai. Okey. Dakwaan kedua, umum ta'aluk kudrat. Umum ta'aluk kudrat. Jadi kalau tidak umum ta'aluk kudrat. Apa maksud kalau tidak umum ta'aluk kudrat? Makna ta'aluk kudrat dah umum lah. Ada hak bertakluk, ada hak tidak bertakluk. Maknanya ada hak jadi, ada hak tak jadi. Dah umum takluk kan? Umum takluk Tuhan buat segala benda. Kalau dah umum makna ada benda hak Tuhan buat, ada benda hak Tuhan tak buat. Sekarang ni sesuai tak menggunakan dalil ni? Dah sesuai lah sebab dia kata takkan ada sesuatu. Dah kalau dah umum takluk kudrat, oh tak ada masalah. Tak ada sesuatu pun sebab Tuhan buat hak lain, hak bukan sesuatu tu. Faham tak? Mana ajar lagi? Boleh? Malam ni payah sikit. Bukan payah pun, mudah je. Baca molek nampak kan? Okay. Dakwaan kedua tu, dia kata idh law intafa innama yuntiju da'wal ula faqat. Kenapa? Idzil lazimu ala intifai umumiha. Kerana lazim dari ternafi umum sifat ini, lazimnya ada wujudi ba'dil hawadith, iaitu tiada wujud, tiada ada sebahagian makhluk je. Dah bila dah umum makna ada hak sebahagian makhluk tak ada. Bukan semua makhluk. Ni dia kata tak ada semua makhluk. Oh, dalil tu tak sesuai sini. Faham tak? Ha. Lazim ada, tidak ada sebahagian makhluk. Sebab dah umum, maknanya tak ada sebahagian makhluk. Tapi bukan semua makhluk. Sini dia hampir semua makhluk. La yu lama amkana an yujada syai'un minat hawadih. Nafi belakang makhluk. Okay. Wa dhalikal ba'du. Dan demikian yang ba'du tu, yang tak ada tu, huwa allazi lam tata'allaq bihi hadhihi sifatu. Itulah yang tidak bertakluk dengan sifat ni. Jadi hak tak ada tu tak bertakluk dengan sifat ni. Dah kita nafi umum kan? Makna sifat Tuhan dak umum. Makna ada benda hak dak takluk. Hak tu dak takluk dengan sifat Tuhan. Amal ba'du allazi tata'allaq bihi fala mani'a min wujudihi. Adapun sebahagian yang bertakluk dengannya, yang sifat tu bertakluk dengannya, fala mani'a min wujudi, maka tidak ada halangan daripada adanya ia. Jadi sifat Tuhan ni kan dak umum takluk, ada hak bertakluk, ada hak tidak bertakluk. Hak bertakluk Tuhan buat ada, hak tak bertakluk tak ada lah. Tak ada. Okay. Jadi itu iskal dia. Itu iskal dia kata kalau begitu dakwaan musannih itu dua perkara. Tapi dalil dia buat mari untuk dakwaan pertama saja. Dalil itu tidak kuat untuk tolak dakwaan kedua. Nampak? Tidak tolak untuk buat dakwaan kedua. Itu i'tirad dia. Illa, faham? Kecuali ayyuqala, kita kata beginilah. Ha. Nampak tak? Kalau ikutnya, kalau dia baca tak ada benda. Isu ayat tu okey ya, tak masalah. Ha, tapi ulama' diperinci lagi. Ulama' diperinci lagi dari segi pendalil. Kadang-kadang hujah dia buat datang tu tak kena pada tempat. Dalil laisa fi mahalli, iaitu banyakkan berlaku. Orang buat datang dalil, tapi dalil tu bukan merujuk pada masalah itu. Ha, itu memerlukan kepada kefahaman yang mendalam tu. Ha, tu banyak berlaku. Jadi salah kadang. Dan dalil laisa fi mahalli, dalil tak kena. Cerita bak apa nama ni? Ha? Oh, ai kucing. Ai kecil uta. Ai kecil uta, kait mana? Ha, jadi pelik kan? Jumpa dah hadis tu. Tak. Ke gini, ke Nabi makan keju. Makan keju hok mari daripada Syam. Ataupun baju daripada Habasyah. Bukan. Dan orang lain cari lah. Apa jumpa? Baju okay, betul tapi syarahan dia tu dia kata rendang air kecil. Air kecil uta. Rendang air kecil uta basuh habis lah. Hilang lah je ya. Tak nak lagi. Sebab dia kata urut-urut. Urut-urut
penduduk Syam awalnya begitu. Lepas tu Imam Zuhri pun tidak basuh lah. Tak basuh? Haa. Pelik ke tu? Basuh sebab guru je. Guru maknanya orang-orang cakap lah panggilnya. Kalau kalau rendang kecil utah memang akan basuh. Kalau lah kata mengendam pakaian air kecil tu sebagai cara membuat pakaian, air kemana akan basuh? Pakaian akan basuh. Nak tak nak pun akan basuh pakaian tu. Maksudnya gini, ya, kemungkinan dia ni beli tu daripada Syam, pakai seragam tadi, pakai seragam ni tak basuh? Dah orang buat di Syam tu dia basuh dah. Lepas dia celup pun dia basuh dah. Kalau dia celup lah, dia akan basuh dah. Akan nak jual kecil tu. Busuk apa nak beli. Kadang benda tak payah tu fikir akal je. Benda tu tak payah fikir jauh-jauh, fikir akal je. Takkan orang nak jual je kau pakai yang kena kecil tu. Nak bau kecil tu. Bau kena? Tanya ni orang. Bau kena je? Tanya ni orang ni Al-Madani. Bau kan ni? Saya? Dah je bau lagi? Tak bau? Bau dah ni? Ha? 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 Dia bau kan ni? Dia panas bau? Arti tak bau? Ha? Tahu kena terang lah. Tak nak semula utah. Tak exchange dia. Dah orang minum kan? Lah. Orang minum, nak beramal dengan Adi. Haa? Tu lah, cahit ni lah rasa kerana Madinah kat mana tempat hutan? Dekat mana ada Madinah ada hutan? Tak jalan? Minah, Mekoh lah tak? Mana-mana? Okay. Jadi dikata illa an yuqal, kecuali dikatakan al-gharadu istiwa'u jami'il muta'allaqati, tujuan daripada musannih tu ialah nak menyamakan seluruh muta'allaq dia. Muta'allaq dia tu hukum sama je, nak menyamakan pada seluruh muta'allaq dia. Fata'alluku bil ba'di dunal ba'dil akhar tarjihun bila murajjihin, maka bertakluk dengan sebahagian, tidak sebahagian yang lain, itu tarjih bila murajjih. Jadi ada jawapan bagi dakwaan kedua tu. Andai kata dia kata cukup dah, maknanya dalil pertama sudah cukup. Sebab apa? Kalau kita andaikan dakwaan kedua itu dengan bahawa tidak umum takluk Tuhan, tidak umum takluk Tuhan, maka ada takluk sifat. Maka ada benda yang bertakluk dengan sifat, ada benda tak takluk. Hak tu salah dulu dah. Sebab apa? Mana yang kata hak ni boleh takluk, hak ni tak boleh takluk? Nak kata hak ni bertakluk dengan sifat, hak ni tak bertakluk dengan sifat. Hadza da'wa. Da'wa biduni murajjih, tarjih biduni murajjih. Dia kata hak ni bertakluk dengan takluk, itu tarjih biduni murajjih. Jadi tujuan musannif nak mengatakan segala takluk sifat itu sama je. Kalau hak ni bertakluk, maka bertakluk belaka dengan segalanya. Tak boleh nak kata orang ni takluk, orang ni tak takluk. Jadi memang langsung akan dengan lazimnya isbat sifat, maka mengisbatkan umum takluk. Isbat sifat lazim pada itu isbat umum takluk. Sebab bila kata dok umum takluk, makna ada benda yang tidak bertakluk dengan sifat, ada benda yang bertakluk dengan sifat. Dan siapa yang tentukan orang ni takluk, orang ni tak takluk? Kalau tentukan tanpa ada menentukan, tarjihun bila murajjih. Ada dalil tak? Tentukan ni tak ada dalil pun. Maka tertolak dakwaan itu. Nampak? Maka tu jawapan dia. Dia kata tujuannya nak menyamakan segala muta'allak dia. Ta'alluq dengan sebahagian, tidak pada sebahagian yang lain, itu tarjihun bila murajjihin. Fayalzamu ala intifai umumiha, maka lazim di atas ternafi umumnya ta'alluq muta'allak tadi, ada wujud di syai'in minal hawadith. Lazim kalau kita menafikan umum ta'alluq sifat tadi, takkan ada juga sesuatu daripada hawadith. Sama je kalau kita kata tak umum ta'alluq. Jadi bila hak ni tak ta'alluq, hak ni ta'alluq pun edok, hak ni pun tak ta'alluq juga. Bila tak ta'alluq juga, takkan ada sesuatu daripada
makhluk. Jadi dalil itu sesuai untuk dua. Cuma dakwaan kedua tu jauh sikit jalan dia, atau huraian dia jauh sikit. Senang cerita tak payah bagi dua. Tak, lazim daripada ta'aluk diri kudrat, ta'aluk dengan umum kudrat. Kerana kalau menafikan ta'aluk umum kudrat, siapa yang nak kata dia dak umum? Bila kita mengatakan dak umum, maknanya kita kata ada benda ta'aluk, ada benda ta'aluk. Ini tarjih biduni murajih. Bila kita kata gitu pula, kita mengatakan hak ni dak ta'aluk, maka hak lain pun boleh jadi dak ta'aluk juga. Maka tak akan ada sesuatu pun daripada makhluk. Jadi ad-dalil salihatun as-salihun li da'wani, bagi kedua-dua dakwaan itu. Fayalzamu ala intifai umumiha adamu wujudi syai'in min al-hawadith. Fata'ammal. Dia buat mari dengan kalimah ta'ammal. Tengok. Perhatikan molek-molek. Sebab ni payah sikit ni. Perhatikan elok-elok, baca perhati molek-molek, nak faham. Dia senang je. Tapi mungkin payah susu. Kalau orang faham, senang je. Okay. Idh law intafa syai'un minha. Berapa dah? 10. Wallah ta'ala a'la wa a'lam. Ingat nak baca banyak. Wallah ta'ala. Namanya bat domi bat tu. Sebab tak balik. Kita sekali je lah.